Setiap masjid di seluruh negara dicadang mewujudkan tabung kasih rahmah TKR untuk membantu ahli kariah yang ditimpa kecemasan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Haliwala Agama Dato' Dr. Mohamad Naim Mokhtar berkata, usaha itu sekaligus dapat meningkatkan peranan masjid sebagai pusat kebajikan dan tidak hanya tertumpu kepada tempat beribadah semata-mata. Sebagaimana rangka program Ziarah Kasih Rahmah Zikir 2023 yang disifatkan sebagai platform terbaik dalam usaha merakyatkan masjid. Ada 4 buah masjid yang kita berhenti tadi semasa kayuhan dan kenapa kita berhenti di masjid? Hasrat saya dan juga Yang Berhormat Datuk Rahmat ialah untuk menjadikan masjid-masjid ini bukan sahaja tempat ibadat, salat saja. Kita nak pastikan supaya masjid-masjid ini menjadi pusat pendidikan, menjadi pusat kebajikan, menjadi pusat kesihatan dan pusat pertemuan umat Islam di sini. Jadi saya mengambil kesempatan ini juga untuk mencadangkanlah kepada Yang Berhormat Datuk Rahmat, kalau boleh selain daripada kita turun ini, mungkin boleh wujudkan satu tabung rahmah kasih di mana Maim Majlis Agama Islam Melaka mungkin boleh menyumbang dalam tabung tersebut di masjid. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas merasmikan penutup program Zikir 2023 peringkat Zon Selatan sempena sambutan Bulan Wakaf Melaka di Masjid As-Salimin Kandang hari ini. Hadir sama Esko Pendidikan Pengajian Tinggi dan Haliwala Agama Melaka, Datuk Rahmat Mariman.